Hai, saya Taufik. Okey. Ni ada dah CD yang saya aku nak minum tu. Ni ada juga ni tu. Okey. Dah CD Kopi episod 29. Ada kali ada panggilan tanpa ringgi call. Okey. Yang aku masa aku telefon. Hello? Hello? Aku ambil telefon ringing. Telefon calling ringing tu telefon tu. Alah. Ni ada nombor telefon ni. Hello. Ada tu. Okey. Tapi di mana ni tapi memang aku nak belakang boleh ini. Ni boleh. Merah. Aku nak minum. Dah. Jom. Alhamdulillah. Bang. Okey. Jap. Tu dah habis. Okey, ada lagi Okey, bye-bye. Aku yang betul je. Aku memang masa baca-baca pada. Kamu sudah apa kan? Dah janji. Okey, coba pesan ke Dash CD Kopi episod 30. Smile Operation nombor 1. Okey.